ايه ده؟ ايه ده؟ ايه Kakak simpan dulu deh, suruh dia.
来，我先别抱门，别抱用。ما تدش انت هبتك ايه اللي عندي لك ايه اوه كمو يا Nah, tambah ori, tambah jerum pun. Panorik seri. Wah, tiga nak ke? Le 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 le. Barang sekali simpan itu. Simpan lagi sekali. Bos, ini simpan lagi. Hang di dalam. Bosnya yang coba, mana ni bos ini tapal lagi bos. Tiga kecil lah, pelan beri, kerang kata. Cewa, kalau kerang kain. Tergantung lah kata. Rumah tak ada sekarang. Allahu Akbar. Ngemoh sekali, Ray. Cuma cumpulnya, rangka. Iya, rumah itu. Safri. Pak, itu simpan dalam rangka kan mana? Rangka. Iya, apa simpan? Simpan dalam rangka ni. Kita harus berpikir. Kita mulai tak lah. Tentu. Berarti dulu anda cumpul. Tambah semua kan ni? Di dulu anda tekuan ni. Oh, cumpul kan? Di dulu anda tekuan. Tiba sekali bunyi, tiba sekali. Oh, tiada kuat. Cumpul dulu. Kuat tambah. Main luar, kita tambah. Kau tak ada jambi.